subscribe. Hai, kawan-kawan nak main teka-teki sambil menyanyi tak? Nak? Jom! Hora Horey! Saya si orang utan. Saya Pak Atan. Rasa sayang, hey, rasa sayang, sayang, hey, hey, dia nona jauh. Rasa sayang, sayang, hey. Hura, hura. Tengok kanan, tengok kiri. Dunia ini banyak misteri. Mari beribu sambil nyanyi. Belajar sayang bersama Didi.